Salam sejahtera guys. Kali ini saya ingin bawa anda untuk sama-sama menikmati suasana waktu petang di kampung. Majoriti daripada kita yang pernah tinggal dan diam di suasana kampung, kita pasti akan merindui tanah tumpah darah kita, iaitu kampung halaman kita sebenarnya. Oleh itu, saya merasakan diri saya ini begitu bertuah sekali kerana masih lagi mempunyai tempat yang saya panggil sebagai kampungku. Dan anda juga yang lain, anda patut merasa bertuah dan bersyukur kerana anda juga mempunyai tempat yang anda panggil sebagai kampung anda. Jangan lupa guys, subscribe lah. Berikut adalah pemilik dan tajuk lagu yang saya gunakan.